السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام لبعض هتواضع إيه لما هتسمتي لما نتفعوا كيف كان لحب التطن وميلا إرائي كيف كان التالي لو مشرحة مختار رو أو مسؤول ولي ما حد خاصة سيئيه دتكو ميرلن كوي سويدن بودانتي ومقالوي لدارئي ونهاي سويدن بناشبه إذا ما هتسنتين إذا كما قالوا كوي مفتوح إذا ما هتسنتين جيت إذا فرح سنة أنتي أنا أرجع أنتو تدقق إلى عمي وأنا هاي ميل أنا سكوي حال قضب قضب كاسوء ده نوجود كوفر كالبيت لما أنتي إذا ما هتسنتين ما هتكو بعد وليفة داي انتي انا فرصو دو قالي كفاية داي سيدا تعسي انكدر لما انتي كلمتي كجيريو انتي ميلة راي قرح بولوب ما يوقي مجالد بينو تميز جيد اكتوبر الهي جنة تركي فردو سلك بشعري وانا قطر شواسع لما انتيو انتي دعوة انتي الهي عظمان لك دي بسي ان شاء الله جيك ولو نميلو نسقوي ولي التها انتي من التاجيرة دوت ونسينا مشرحة مشرحة كرسي مدوينة كفر قلبين وما جاش اللي رو مختار رو على أبو مسؤول سوى دكتي ميلو جيك هنس هنس كده قايمي وانا انتي من البا نقدم للدولة الصومالية فدرال ما دام ما جاش الفدرالي فدرالنا انت انت قف كاستا قبل دي سيون هيدا نوشي قاس كي يسوك فكرة انت انا باق انك جيدا انت يفرقل انت مالي راي طاق كي كان يكويد ينو ناف قاستا كفر كفر كمان كفر كمان حتنا ولي مكروفك هكي بواعي هين قف لكي بغاشي ليلو ايدن ومغادي التنوين هذا الايدن ولي لها السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Ya tak ada lah kepada tempat ini di sekitar itu. Kata wala, itu beri kata wala. Syekh ini informasi. Kata wala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صدق الله العظيم أنا المهندس فيصل وكلمته إلهي من أخي إلهي توي حتى لو ليها كتواي ميكروفون كإذا ما إذا ما في مكوي مجانا بورس تجلس لما كمل البيت ما في جدي كتواي بعدين لما حصلت ما دام فرصة تيسير لكن هو نيو هون ما رسلوا عيد ده كلا وكبر ما بعرف ما تقول أنت أسمعت لما تطلع لما أنت ما تمات سنتي لكن من لعبو كوي لكن كريت بوري Aki wadah berlanjut bukoi senang kita masing ting. Nanti insya Allah kami akan tanggerat di bola nanti melahir lagi. Kami pada waktu lahir sepuluh hari di mana? Kami lahir pada sepuluh hari di mana? Pada insya Allah. Wah, mesti ngarang ayo pak. Ayo terima ngarang. Insyaallah, walaupun esok ini, walaupun boleh check, insyaallah, nor pada waktu pergi suruh pada hari ini, insyaallah, to tanggal tu,
wajar mori fadai ini tarik apa wajar di bawah mana insya Allah tarik dasar oleh apa rusai profesor Musar Daralasia ya apa rusai ya boleh itu pada akbar saya dan soalnya menjadi semua dalam semua tarik itu penting di mana semua kalau ada si asalam atau pendawat itu boleh walai anda kalau di boleh berhati ini di kornel atau sama ya insya Allah aja maka total semua tarik itu or Profesor kan mix dia masa dengan cara yang lebih lain kan. Akhirnya hari tas yang pertama kali kita cerita hobi lain kan. Sedih datukin cara yang kosong malah di negara landai kita akan menjadi email hati lebih begini dia merhalat dia lebih. Insya Allah kalau kan terus dalam hobi lain atas aku mende. Walau kan dia wan ini nanti sama hobi lain kan. Mungkin boleh kau tanya sekarang. Undang aku leh nisyarahan, bukan ada apa dengan syarahan, tapi terkait dia, of kata dia kita tahu ye korang. Amat tol, amat dengan bukan ruga, langkah kejari, rafat kejari, langkah tu ruga masalah walbad dengan kau beri kerana si walbad kerana ada mani, tapi mulai kerjaan, walak kerana mani ni sudah matra dorong kerjaan. Perkara itu boleh pada nak masyarakat, boleh pada nak apa wayan, wah ini dihole, garap kuartas boleh kau suruh semua bela ya. Nak kira ada jari main jari itu, antara ada main jari kau Islam, nasi kau human rights antara ada main jari, orang ada main jari kau Islam era lala, antara ada main jari Martin Luther King, ada jari American kaya nama dia. Ya boleh pernah ishakin ketum boleh supaya berdoa ya nai. I have a dream. Karena hati itu kesak kasai. Speak tu sejati boleh hati. Rajib ingat lah. Hamil ingat lah. Hamil as oh. Gepro adang, gepro mudo, gepro itu mudo, gepro itu adang. Oh kalian as opsi. Ya harga tuan hamil ada lah tasu. Wajib kerja hamil guna lah. Nama sesak sama adalah boleh bertawi ini okay. Tawatu bang oh. Hidup dalam makan lalu tu, ini mahalnya kita rasa, ini untuk nol bi dua, insya Allah yang kerja. Kemudian ini dia, undang-undang itu sudah tak setuju kerana buka dalam mila lesol. Insya Allah mak hadoa yang taswi buah tagar ada buat gig mila ini sekoi, bawal ke bawal, insya Allah langkah ini buka porno terkait gig mila yang jar di korak usulai jar. Mak boleh bilai. Ini sudah ada di sana. Di kalau di dari di bintang bulan ini mana pas? Garam lagi sih. Tapi kalau ada suruh walale orang mungkin kata musyarakat meminta suruh mungkin suruh. Walau lagi yang eh, wajib wah. Walau mana walau ini sana suruh ini sana suruh orang nak khusus yang dah boleh belajar tahu. Tapi kalau hari hari yang jari-jari ini musyarakat ini jangan tu mende. Tapi walau lagi yang ini mana khusus yang ada beberapa dia itu musyarakat bahasa ini ini khusus yang. Tapi waktu yang kuat dalam musyarakat ini kan. Tak sebetulnya aku kata, hari itu profesor mutara nak bikin sila boleh hari ini, boleh hari ini. Macam nak pun ini dia sebetulnya um mereka najis segala bol untuk ini bol somali namu al yang macamnya, nak berbeza di sah somali dah hari. Tapi itu nak kesedara di kopseti, itu mengada dengan ini kopseti. Ya, ya boleh tak insur kegalai, tapi dah rayus. Ia import semen. Jadi ia mula turun. Nampu balik turun. Musuh malah dan kalau ia mesti turun ini ukuran kan dia makasa. Islami, semua seni apa macam ada. Jadi tapi dia juga makasa boleh ada. So big dia ada. Makasa boleh bapak lawai makin dia. Si mah kegawe ini jangan Afrika. Afrika mah original ini original ni. Si mah kegawe ini mana? So big dia boleh bahang kah dari. Oh, dia lupa lagi. So, malah dengan kita lupa sih nanti sahaja. Boleh bagi isu memberikan. Anak muka tu mau mana? Minum macam apa? Boleh ini hanya dikiri jerman. Sehingga kita geran hanya kalah mana? Ini usah pun so malah jerman muka lah. Karena ada kor tu mila juga. Berkat Profesor Mutar hari ini sahaja mahu khusyuk berdiri sahaja. Kita boleh semua hari kor so malah dalam menjalani. Karena kita tiga kesurut. Karena tadi game suruh orang karena bukan dalam suara tadi dulu dah dapat.
or nakapunta ko tayo. Wala ba ang rekong sa wall kung ito'y hindi ka balaw? Lihanan, dumatati, liyan lahang lahay sa rin. Dulo na talihan niya tatali siya ang so nga na maaari din siya na lang. Lamhis mi jar tiyan, kung tingin ni Marufli ay kang kalayan afartan kung nuwala lahay ni Legi le raya. Kung tingin ni Marufli ang markay. Lihanan kiya markay haramang wali halay na afartan, tingin ni Marufli ang tumisya ko fa halay nga. Dulo di hal hanggang soy ho balayari, markas wali pa jaraya na ilang le araw, may le araw Yusuf Abdullah, Isa Muhammad. Le araw wali araw tiyan, kung mga awal, Prime Minister na wali dulo di hal kasi. Barkan kapan nanti ni kau faham putar senaya, na wali awal lagi ada mak kiliti, lama wali hak awal lagi kerbau ini, lama nanti daro awal lagi pohon nanti rasia lagi. Jadi kesab belau dia lagi mak mana ha, kohor nanti bogor tuh ya kunci perwali Somali kerana ini bahan ini hari ni. Hendak kesab belau ini Somali ni siapa? Hal ini sih siapa ni sedia ni kerana kapan lagi? Mak, tapi kiri kiri ni belau ni 1956 ni belau ya ilah kata sahut. Wawar kata dah betul ada orang itu. Warga kasihin wali bang syaga iswa mala dakel, kasa tamu dakel, ina federal kadi kruga, abdulai biu, ali sama dakel, ama malai sama dakel, wali balaha, wali jare hata buku supor ya jaro na nang gugna, mal kuada hadal na buka sama kuis so mal na mata dakel ini dor dai kuada hadal na, entas wali bang wala si so mali jilan tang wala si, wala kala tu si shaksa hai galai bal, dakel so mali ge ke jara amal ku bako ku ge ini fir nesh ku kwa ni laki ku hel mansa. Tapi kisah yang begini daraya, ya air satu kali pula kisah suku itu, atau apa yang akan mereka dapat dapat dari mana ada kisah yang begini daraya. Bagi Somalia itu buat, ia melihatnya hadis rum akhir zaman Sarah oleh bangsa yang kan, langkau oleh bangsa oh Jamaica dan dalam ada oleh jin hadis jarak berada di orang oh es ini Jerman. Es waktu ada kali oleh arah yang, mana hanya hari itu tu, ane kata tu naif nama nak, oleh arah yang mahu jatuh dengan arah oleh arah yang. Don't take my kindness for weakness. Don't take my sweetness for weakness. My dear, my na, kahlo ng mga kasomali jilan, kinem jilan kung ano, ani arakting, ani mana mo na tato may na radio sa daif ani arakting. Dal idibit may nilo mo wali buwa ha. Bagus sekali semua insyaallah. Walaupun laki laki ini kerumah ini mereka berada. Ah, member rumah ini kerana kerja insyaallah tak kira. Selamat.